guys. Ya, hari ni masih pagi hari Ahad. Sekarang ni aku nak buat video. So buat masa sekarang aku tengah makan dulu ni, makan-makan sambil pecah sebut eh. So lepas ni aku akan buat video. Aku hari ni aku rasa nak buat video tentang sekolah, buat video pendek. So ya, yeah, korang akan tengok kan jap lagi behind the scene lah, macam mana kita buat video, macam mana perjalanan kita buat video kan. Okay, gerak dulu papa raja. Apa dia? Makanan tak sampai ni, satu jam sudah. Yo guys, sekarang ni aku dah ada di tempat lokasi pertama untuk aku buat video. Ni dekat sekolah. Tu dia Cikgu Suraya. Cikgu. Hai. Tu dia anak murid. Anak murid yang tak reti bahasa. Macam nak lari je. So aku akan buat video pasal sekolah. Sebab sekarang ni tengah training pasal sekolah. So ya, yeah. Ni aku kata teruskan buat sekolah. 1, 2, 3. Cepatlah. Jemput malu bapak lah. Hey. Masuk sekolah. Okay, standby. 1, 2, 3 and action. Jom cikgu masuk sekolah. Apa ni dia lokasi pertama sekolah SK Taman Datuk Aran 2. Sekolah rendah aku dulu. Ni cikgu saya, cikgu. Cikgu okey, cikgu. Okey. Nama saya Cikgu Suraya. Cikgu, jangan lupa tengok video kita ya. Wah, sekarang ni pun dah panas. Ni budak sekolah mana poyo pakai spek. Saya. Jangan lupa subscribe YouTube C minus. Syabas. 1, 2, 3. Eh, cepatlah. Tak nak sekolah lah. Masuklah. Cikgu semua jahat. Mana dia, kau baru first day masuk sekolah, benda kau kena cikgu. Tak nak. Okay, sekarang ni kita orang baru nak settle untuk video dekat sekolah. Pada kita nak pergi tempat lain pula. Ni tak apa pakai je sekolah. Mau pakai je sekolah. Suraya. Cikgu Suraya. So ya. Yeah. Apa pandangan awak eh, Syed Liman? Ingat apa? Semuanya okey. Dekat sekolah kita shoot. Aku dah lama tak pakai baju sekolah. Ni baru first time aku pakai balik. Sebab untuk pengarah. Macam-macam terpaksa. So ya, yeah, kita pergi ke next location lah. I pun pakai. Jom. 1, 2, action. Hey, Liman! Great job! Oh, lama tak jumpa, man. No. Kau memang pergi mana, man? Lama tak nampak ni, man. Okay, sekarang ni tadi kita orang buat rehat jap. Kita pergi karaoke jap, nyanyi. Kita dah nyanyi dah habis. Sekarang ni kita nak move dekat tempat yang lain. Kita nak buat video lagi satu. Lepas tu dah settle. Okay, jelah. Okay, hari ni lokasi terakhir kita orang nak syuting. Liman akan pakai dress. Okay, aku akan pakai dress. So dia lah mangsa keadaan yang pakai dress tu. Nanti korang boleh tengok video dia kalau dah keluar. Yester kat sini, yang perempuan pun pakai baju biasa. Yang Liman yang kena pakai dress. Aku kena pakai dress. InsyaAllah video ni akan jadi viral walaupun macam sial. Gerak lah. What the fuck? Janganlah macam tu, bagilah lepeh sikit. Macam tu. Baru nampak dia. Sebelah lagi tu. Tengok. Tengok lagi saya ke tengok. Badan nampak muka dia. Nampak macam separuh. Ah, ya. Pusing buat dia. Pusing buat. Kejap eh. Belum lagi. Tak tahu ni. Tok. Kan seksi kan? Bagi bunyi lagu sikit mi. Dangdut. Dance, lagu apa? Jadi layan sikit. Nah, sekarang ni Liman kita dah make up. Buat juga lah Liman. What the fuck? Kau tengok muka bapak. Ni dia, kita punya hasil make up. Kalau korang suka, korang undi lah. Undi lah. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Sebab kami betul-betul perlukan. Ni bukan ni, minta perhatian sangat ni. Bilik ya? Buat macam tu. Lawa agak. Ni nak jadi bahan.
Yo guys. Okay, now I'm home. Fucking tired. Dari pagi tadi from the morning I hiking at Bukit Kasing. And now then I go making a video for my Instagram. So yeah. That's all for today, I think. My activity for Sunday. So if you like this kind of vlog, you can give a like or comment. So yeah, today is so tired from the morning until afternoon, until evening, until night. So I already done editing one video only, and tomorrow I will continue to editing my video. So yeah, this is the end of the vlog for part 2 for the video making behind the scene for my new Instagram video. If you guys like this kind of vlog or video, give a like and don't forget to subscribe to my channel and support, and we'll see you in the next video or any video that you suggest. Maybe I will do it.